الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفينا ونبينا وهادينا ومولانا محمد عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين وقال عليه الصلاة والسلام كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قيل من أبى يا رسول الله قال من أطاعني فدخل الجنة ومن أساني فقد أبى أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم بزرگوں اور دوستوں اللہ جل شانہ مروالہ ہمارے جمع ہونے کا بے انتہا قبول فرمائے محمد و صلی اللہ رسول کریم تو انتر مولیا مولا اللہ کریم اور امپورٹنٹ کی تنیجی پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم جمع ہونے کا حق ادا کریں بدن کا ملانا ہمارا کام ہے دل کا ملانا اللہ کا کام Mula-mula kita menunaikan hak berhimpun di sini. Kita menyatukan badan kita, menyatukan hati kita adalah kerja Allah. Allah Ta'ala bende ke saat wahi mamla kerte hai. Jo benda Allah ke saamne, Allah ke saat kumam kerte hai. Bagaimana sangkaan hamba kepada Allah, begitulah tindakan Allah terhadap hamba ini. Agar ye benda Allah ko chupke-chupke yaad karta hai, Allah jadi syamau bila si cukke cukke apa dia melihatkan. Bila hamba mengingati Allah dengan sembunyi-sembunyi, Allah Subhanahu wa Taala pun mengingati hamba dia dalam hati dia dalam dengan sembunyi-sembunyi. Agar ia benda Allah ke bajmeh mein tazkira karta hai, to Allah sembunyi se behtar, jo farishton ka majma hai, jo nurani majma hai, jo gunah kar hi nahi sakta, unke andar ye salahiyat Allah ne rakhi hai. तो गुनाह कर सके उस मुबारक महीने में हम जैसे गुनहगारों का अल्लाह जिले शानों को तस्करा फरमाते हैं बिना हम मुनियाति अल्लाह निकल आया ड्रामा है दलाम जमा परिपूर्ण मजा नी maka Allah Subhanahu wa Taala pun mengingati hamba-hamba dia menyebut-nyebut nama hamba-hamba dia dalam majlis yang lebih mulia lagi majlis para-para malaikat majlis nurani majlis mereka yang tak boleh buat dosa dalam majlis-majlis seperti itu Allah mengingati nama-nama kita jo Allah ki taraf ek barish karta hai Allah ki rehmat uski taraf do barish utarti hai bila hamba menuju kepada Allah terjengkal rahmat Allah menuju kepada dia sahasta Allah taala ki rehmat ka ek qatra puri ummat ke gunahon ko mitane ke liye kaafi satu titisan rahmat Allah cukup untuk mengampunkan seluruh dosa umat. अब जिनके आगे एक बारिश जगह पड़ी है, वो आगे बढ़ेंगे, तो अल्लाह ताला की दो दो बार रहमत उनकी तरफ मुतवज्जे होकर रहेगी। जब अकेले कितने सारा नहीं बर्गरा kepada Allah sejengkal maka rahmat Allah pasti akan datang kepada kita sehat. Minta tuan-tuan dibisikan ruang-ruang kosong. ईमान नाम सुनने का नहीं है ईमान नाम मानने का है ईमान bukan kita dengar ईमान adalah untuk taat ईमान वो है जो जिसको मुताहरिक करते ईमान adalah perkara yang akan menggerakkan kita और बदन को उसके आगे चला जाए dan badan akan menggerakkan badan kita ke depan maju ke depan tuan-tuan isikan ruang-ruang kosong yang duduk jauh-jauh datang rapat-rapat insyaAllah अभी सब कुछ सिंह आगे अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं जो मेरी तरफ एक हाथ चलता है मेरी रहमत उसकी तरफ दो हाथ मुतवज्जे होती है
Dalam hadis kursi diberitahu bahwa apabila hamba menuju kepada Allah Taala, maka rahmat Allah menuju kepada dia ke depan. Aage Allah Taala khud ishaar farmate hain jo meri taraf chal kar aata hai meri rehmat se daud ke nikli. Dan juga dalam hadis juga diberitahu bahwa apabila hamba datang kepada Allah berjalan, maka rahmat Allah akan datang kepada dia dengan berlari. तो जो लोग दूर बैठे हुए हैं वो उठकर आगे बढ़ेंगे तो अल्लाह की रहमत दौड़ कर अपने आगोश में ले ले ना बिना मरेगा यान जो जाओ जाओ मरेगा डाटा का हमबीर माता अल्लाह रहमत अल्लाह अका मलीपुती मरेगा इस पर हमारा यहां पर जमा होना एक बहुत बड़े काम के लिए हुआ है इधर बरकुंपुर इसी ने पड़ा हरि ही उतो सतो कृजे यान सना बसा हम में हर आने वाला इस वक्त पूरी उम्मत का जिम्मेदार है Setiap yang ada di sini hari ini, setiap kita bertanggung jawab untuk seluruh umat. Hum ye gaur kare ki puri ummat ko hum apni niyat mein le rahe hain ya nahi? Kita mau pikir kawan-kawan, adakah kita ada niat untuk seluruh umat atau tidak? Aur apni masjid ki jamaat mein baith kar puri ummat ko soch rahe hain ya nahi soch rahe? Tamara jamaah masjid kita ada duduk dan pikir tentang seluruh umat atau tidak? Aur apni masjid ki jamaat bana kar आलम के तकाजे पर भेज रहे नहीं भेज रहे कमांडर की जाले बंदूक जमा दही पर जमा मस्जिद जिधर एंड हंटर उनको तकाजा सुधर आलम आज मजीदा इतने कि हम रब्बुल आलमीन के बंदे हैं रना की जाले ला हम बस बड़े रब्बुल आलमीन हम मलेशिया नहीं हैं इतने मुकाम वाला मलेशिया हम रहमतुल्लाहरमीन सलासलम का उम्मती हैं रना की जाले उम्मत के बड़े रहमतुल्लाहरमीन हमारी जिम्मेदारी पूरी उम्मत की है चलो जाओ कितना उनको सुधर उम्मत हमें कुरान में मलेशिया भी कहा उम्मत का है दलाल कुरान कितने बुकान दिपांगिल और मलेशिया कितने दिपांगिल उम्मत खैरा उम्मत इन उखरियत बिन नास उम्मत के पारी मुझे यानी लुआर का तुम जुमा नफान मानुषी है तुम बेहतरीन उम्मत हो तुम्हें पूरी उम्मत के लिए पूरी इंसानियत के लिए निकाला गया है कमो अदला उम्मत के पारी बाइक यानी लुआर का तुम जो रूहान मानुषी है आप सलासलम ने जो दावत दी है वो पूरी उम्मत को दी है Baginda sallallahu alaihi wasallam dakwah kepada seluruh umat. Ya ayuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihu. Ya ayuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihu. Ya ayuhal muslimun nahi kaha. Ya ayuhal mu'minun nahi kaha. Ya ayuhan nas. Sari insaniyat ek fard hamare dil dimag mein ho. Ek fard ke baghair karne ke baghair namaz ke duniya se rukhsat ho jaye. तो हमारा दिल बेचैन हो जाएगा हमें खाना अच्छा न लगे हमें सोना अच्छा न लगे हमें बीवी से मिलना अच्छा न लगे अगर ये आदमी जहन्नम में चला गया और अल्लाह ने पूछ लिया तो हम क्या जवाब देंगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं या अय्युहल मुस्लिमून या अय्युह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं या अय्युहन नास seluruh manusia, seluruh alam dan kita kena ada fikir tentang setiap manusia ini, seluruh kemanusiaan Dan kalau satu orang dia mati tanpa iman, tanpa semayang dan dia masuk dalam neraka, betapa besar kerugian azab yang dia akan melalui. Maka kita kena ada risau. Kalau satu orang mati tanpa semayang, satu orang yang hidup dalam dunia tanpa semayang, kita mahu risau dan kita mahu ada resah, gelisah sehingga kita tak boleh makan. Tak lalu makan, tak lalu nak tidur, tak seronok untuk pergi kepada isteri kita. Kita kalau satu orang itu mati dalam keadaan macam ini tanpa sembahyang, maka akhirat nanti Allah akan tanya, macam mana kita nak jawab di hadapan Allah? Isbat tak aki kandungan sini lagi. Ek mahila biasa ni he, jo sofi tak namaz ke. Dan kami telah mendengar kargozari laporan daripada tuan kerja di Malaysia ini. Tidak ada satu muhalla, tidak ada satu masjid pun di mana 100% orang semayang. Ek menemati ho, to uski 940 gharon tak jati. Satu orang yang tak semayang, kesan buruk dia takkan 40 rumah keliling dia. Ab aap andaza lagao, aap ke koran ko, koran pun mein kitne menemati. Tuan-tuan sendiri bayangkan, berapa ramai orang yang tak semayang di Kuala Lumpur. Iska suara sucho. Semua kita akan ditanya oleh Allah tentang perkara ini. Apa yang kita fikirkan? Apakah yang kita telah fikirkan tentang perkara ini? Kita apa yang kita menemukan cakaya? Yang mana kita telah menetikkan diri kita untuk fikirkan hal ini? Iska
kitab ini kena usubah. Berapa banyak kita telah menghadirkan air mata tentang perkara ini. Dalam majma ini ada juga ulama ikram. Asyarik ulama si hudud ni firmaya. Agar ulama ikram ni logo ko din na sikhaya. To main ko dunia me sada dunga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beritahu kepada ulama daripada kaum Asyari, kalaulah mereka tidak ajar agama kepada orang yang tak tahu agama, saya akan beri mereka hukuman yang berat dalam dunia ini. Asyari ulama hukum ke khidmat ke hadir ni. Ulama dari kabilah Asyari ini datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini kata ya din nahi sikta hum kya kare. Mereka kata mereka kamu datang belajar kepada kami, apa kami nak buat? Nabi sallallahu alaihi wasallam ulang lagi, kalau kamu tidak mengajar agama kepada mereka, saya akan beri hukuman kepada kamu. Mereka pun ulang cakap ya hamara pas ni aate ya hum kar nahi sikta kya kare. Mereka tak datang kepada kami, tak datang untuk belajar, apa kami nak buat? Udur ni fir firmaya, agar tumne inko din na sikhaya, to main dunia mein tumko sada dunga. Nabi sallallahu alaihi wasallam ulang lagi, kalau kamu tidak ajar agama kepada mereka, saya akan beri hukuman yang berat kepada kamu. Fir asyari ko arama ne kaha ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hame ek saal ki mohlat de dijiye, main inko faqih bana dunga. Dan ulama Asyari mereka beritahu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, bagi kami tempoh setahun, kami akan jadikan semua mereka ini fakih. Satu tahun kami mengatakan, ulama ini sendiri mengatakan. Setahun ini bukan kita yang tashkil kata, ulama sendiri minta setahun. Ya, kami tanggungjawab. Satu bandar ko kalma sikhana, namaz sikhana, Quran sikhana, akhirat ko batana, aur jannat wale raaste pe chalane ki koshish. Setiap kita bertanggungjawab untuk beritahu setiap manusia ini kalimah, mengajar mereka kalimah, mengajar mereka semayang, mengajar mereka jalan kepada syurga, mengajar mereka kepada jauhkan mereka daripada jalan menuju kepada neraka. Ini adalah tanggungjawab setiap kita. Rasulullah di zamannya jo bhi iman lata tha usko pehle masjid laya jata. Di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa saja yang beriman, mula-mula sekali mereka dibawa ke masjid. Ada-ada tu iman sikhaya jata. Setiap orang yang datang diajar iman. Uske baad usko namaz sikhaya jata. Kemudian diajar semayang. Uske baad usko Quran sikhaya jata. Kemudian diajar Quran. Fir usko hukum ke akhlaq sikhaya jata. Lepas tu diajar akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fir usko akhirat ka sabak diya jata. Lepas tu diberi pelajaran mengenai akhirat. Aaj ye cheeze hamari masajid se nikal gayi. Har ek bhi prakara ini tidak ada dalam masjid kita lagi. Aaj hamari masjid se namaz ki tarah rahi. Kara hanya tinggal sembahyang saja di masjid kita. Allah ki buniyadi cheez iman hai. Tetapi yang asas ialah iman. Jab iman ke muzakare masjid mein honge to namaz mein jaan aayegi. Bila kita ada muzakara iman di masjid kita, sembahyang kita akan jadi sembahyang yang ada roh. Aur jab namaz huzur ke tareeqe se aayegi, Allah kunci takutnya berlebih dinaikkan. Bila semaya kita ikut cara Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah Taala akan turunkan kekuatan dia ke bumi. Dan hampir masail iman dan amal sehat kerana wale berlebih. Tumul kemal wale, hamare tato biar berlebih. Apabila kita belajar menyelesaikan masalah kita dengan kalimah, dengan semaya, maka orang-orang yang ada harta dan pemerintahan, mereka akan datang cium kaki kita. Aur duniya dekhegi ki masjid ka har iman amal hai, mulk maal nahi hai. Duniya ka dekho bahwa penyelesaian masalah adalah dalam iman dan amal, bukan dalam harta dan kuasa. Sahabat ikram ne kaise dikhaya, para sahabat mereka telah tunjuk, mereka telah buat dan tunjuk perkara ini. Ek jamaat Yaman se nikli, satu jamaah keluar daripada Yaman, sab gadhe pe sawar hai dan mereka berjalan. Ek saathi ka gadha mar gaya, satu orang punya keldai telah mati. Satu ne kaha hum hamari sawari pe sawar ho jao. Rakan-rakan lain kata, kamu ikut naiklah kenderaan kami. Unhone kaha chalo main aata hu. Jin orang ni bagi kata, kamu pergi dulu, saya akan datang. Utre dar kar namaz padi, Allah se dua mangi. Ae Allah, ye gadha aapne hame diya tha, ise maut aa gayi, hame yakeen hai aap qiyamah pe zinda karenge, lekin mere kis tarah tha aaj zinda kar diye. Dan dia terus semayang dan angkat tangan doa, ya Allah,
Ini kandai keterangan ini kamu yang bagi. Ternyata dia telah mati dan kamu pasti kamu akan bangunkan dia di akhirat nanti. Dan pada masa itu apakah guna untuk saya? Ya Allah, saya perlukan keledai ini sekarang. Hidupkanlah dia sekarang. Allah nusul zindah dia. Amusul berkar untuk jemaah sejati. Allah Ta'ala telah hidupkan kembali kandai. Dia naik kandai itu dan telah hapung balik dengan jemaah ini. Ya kahamiah lagi ya, ya haqaih. Ini bukan cerita tuan-tuan, ini adalah benar, hakikat. Sahabat kenal dia kan ke dikaya. Sahabat-sahabat telah buat dan tunjuk. Ek orang punya bercerita ke saat iman lagi. Satu wanita beriman bersama-sama dengan anak dia. Apanya khandang jabat kerai di. Dan dia telah tinggalkan keluarga dia datang ke Madinah. Tolak punya bercerita yang takal ho gaya. Selama kemudian anak dia telah mati. Sahabat kenal usko nehraya, naya, jenazah tayyar gaya. Huzur se farmaya ayin na khab namaz jenazah pras. Sahabat-sahabat mereka telah mandikan jenazah. Mereka telah kafankan jenazah-jenazah. Sediakan jenazah dan panggil Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk main jenazah. Abu Hasan tashrif lae, farmaya iski maa ko itla diya. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam datang tanya, kamu sudah bagi tahu ke ibu dia? Farmaya abhi nahi itla kiya. Mereka berkata, belum lagi diberitahu kepada ibu dia. Farmaya iski itla karo. Nabi kata, beritahu ibu dia. Maa aayi apne bacche ko mara hua dekha. Ibu dia datang tengok anak telah mati. Wahi Allah ke samne faryad karne lagi. Dia pun telah angkat tangan dan doa kepada Allah. Allah, main apne ghar se ladke aayi hu. Agar mera bachcha mar gaya to khandan mein rehna mera mushkil ho jayega. Ya Allah, saya telah tinggalkan keluarga saya datang sini. Kalau anak saya mati sudah menjadi susah untuk saya hidup. Mujhe yakin nahi ki aap qiyamah mein zinda karenge. Lekin mere kis kaam ka aaj zinda karne. Ya Allah, saya yakin kamu akan hidupkan kembali di kiamat nanti. Tetapi untuk apa faedah ya Allah? Hari ini hidupkanlah dia. Allah Ta'ala bacche ko zinda kar diya. Allah Ta'ala telah hidupkan anak ini. Ab bahut din tak zinda raha. Dan dia telah hidup lama kemudian. Ye iman amal mein hua. Ini semua berlaku dengan iman dan amal. Hayat sahaba aap padhenge, aapko beshumar waqiat milenge. Kalau kita baca hayat sahabat, kita akan dapat banyak kisah-kisah. Sahabat yang zahir ke khilaf, Allah se madad utarwai. Macam mana para sahabat telah dapat bantuan Allah berlawanan dengan yang zahir. Dan Allah ne unki madad karke dikhaya. Allah Ta'ala bantu dan Allah Ta'ala tunjuk kita. Illa kabhi zahir asbab ke muhtaj nahi hote the. Dan mereka kadang-kadang cara zahir asbab. Lekin unhone apne ko huzur ke ishare par qurban kiya. Mereka telah korban mengikut kehendak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi korbani berhenti jadi gay, toh korbani mandir tu pergi. Bila pengorbanan mereka meningkat sampai kepada destinasi yang akhir. Jadi korbani mandir tu pergi, toh Allah di mana datang tu? Jadi sampai ke tahap yang dikehendaki bantuan Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hamari muskil ye hai, ke hamne itne 4 mahine laga diya, aur kehte hamari chutti ho gayi. Nah, kita bagi masalah tuan-tuan, kita kata saya dah keluar 4 bulan, lepas tu sudah cuti. Halagi Maha Iyas Rahmatullah Alayhi Farmaya kerti te, 4 mahina is kaam ki alif bata hai. Maha Iyas Rahmatullah Alayhi kata, 4 bulan adalah alif bata dalam kerja ini. Kabhi Farmaya kerti te, ye 4 mahina is kaam ki pehli suri hai. Kadang-kadang Maha Iyas bagi tahu, 4 bulan adalah tangga yang pertama, anak tangga yang pertama dalam kerja ini. Agar koi zina ki ek sidhi bana le to chhat pe pahunch jayega. Kalau satu orang kena hanya anak tangga yang pertama, macam mana dia sampai kepada bumbung? Bolo ji, boleh sampai ke bumbung ka? Are pahunch jayega, boleh sampai ka? Mujhe bolo, tum to sab se bol rahe ho. Chakka jawab ha bole. Zarurat hai ki chhat tak hamari chuni bane. Kita mau Bina tangga sampai ke bumbung. Ya kap benegi? Jep har saat 4 mahinye lagi. Niatnya bila kita, ini akan berlaku setiap tahun 4 bulan. Ya niat kalau insyaAllah har saat 4 mahinye lagi. Tuan-tuan semua kena buat keputusan insyaAllah tiap-tiap tahun 4 bulan. Apa hal beraya jam lagi? Tuan-tuan tangan akan keluar 4 bulan setiap tahun atau tuan sendiri? Or apni masjid ki jamaat bana ke lagi. Dan kita akan keluar 4 bulan dengan bentuk jemaah dari masjid kita sendiri. Abu Farmaya kerti the, itu hamari masjid ki jamaat bane. Usme ek alim bhi ho ya qari bhi ho. Hazrat
Maknanya dalam surah Al kata bila kita bentuk jemaah, dalam jemaah itu mau ada satu orang alim dan satu orang qari. Alim din sikha raha ho aur qari quran sikha raha. Alim mengajar agama dan qari mengajar quran. Jab tak quran sahi nahi hoga hamara din sahi nahi hoga Allah ki madad nahi aayegi. Lama quran kita tak betul maka agama kita, hati kita tak betul, bantuan Allah tak akan datang. Al jamaat masjid hi ki bane. Jamaat masjid hi ki bane. Kita mau bentuk jemaah cara masjid. Tanda ki jamaat nahi chahiye. Jangan kita bentuk jemaah yang kutipan dari kita kumpul daripada beberapa masjid. Mahalla ki jamaat nahi chahiye. Bukan kita mau jemaah daripada muhalla maknanya satu kawasan. Halka ki jamaat nahi chahiye. Jangan kita bentuk jemaah halka. Jemaah sir masjid ki ho. Jemaah hanya daripada masjid saja. Seharusnya bani itu masjid ki. 3 hari pun cara masjid. Chilla ki bani itu masjid ki. 40 hari pun cara masjid. 5-4 महीने पहले तो मस्जिद की सात बुलान पूर्ण चार मस्जिद माँ मस्तुरात शहरोदा पहले तो मस्जिद की जिमा जिगारी मस्तुरात पूर्ण चार मस्जिद माँ मस्तुरात अशरा की पहले तो मस्जिद की जिमा पुरवारी मस्तुरात पूर्ण चार मस्जिद माँ मस्जिद चिल्ले की पहले तो मस्जिद की जिमा मस्तुरात पापलोहारी पूर्ण चार मस्जिद माँ मस्तुरात 2 महीने की पहले तो मस्जिद की जिमा मस्तुरात 2 बुलान पूर्ण चार मस्जिद अगर ये मजबूर इसको ठान ले तो ये मलेशिया पूरे आलम की हिदायत का जरिया बन सकता है बंतवान कला मजमा ini ambil perkara ini pikul perkara ini Malaysia cukup untuk hidayat seluruh alam. आप सनासन की एक मस्जिद थी मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरतीब पर जब आ गई तो वही मस्जिद पूरे आलम की हिदायत का जरिया बन गई. Zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam masjid Nabi satu masjid yang telah datang kepada tertib ini maka sudah cukup untuk hidayat seluruh alam. आपकी मस्जिद में जब अजान होती थी तो मुनाफिक की हैसियत नीति के घर में बैठ जाए वो भी पहली सब डर के खड़ा होता यदि बिना अजान दिलाऊंगा नहीं मस्जिद नबवी orang munafik pun tak berani untuk tinggalkan mayang mereka pun datang mayang di saf yang pertama. Abdullah bin Ubay bin Salul jo rasul munafiqin hai wo bhi huzur ke ghar mushrik baithte tha. Abdullah bin Ubay bin Salul ye ketua munafik dia pun duduk bersama-sama mesyuarat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. और आपके साथ नमाज भी पढ़ता था या दिया बिस्मायन बलजमा में सामने दिया ना काफिर की हैसियत ये नहीं थी तो अपने घर में बैठा रहे वो भी पीछे सब जाके खड़ा हो जाता और काफिर को नबरानी डूडो रूम अमेरिका में डाटा का मंजी ऐसा माहौल बना यार माहौल रोजाना मजम तू तेरा दी तेरा दी बंदो ये माहौल मस्जिद की मेहनत से बनता है. माहौल ini akan dibentuk apabila kita buat usaha cara masjid. Jab tak masjid ki jamaat nahi banegi hamara mahol nahi banega. Lama mana jamaah masjid tidak dibentuk mahol kita pun tak boleh dibentuk. Hamare mamlaat sahi nahi honge. Kita punya muamalat tidak akan betul. Hamare akhlaqiyat sahi nahi honge. Kita punya akhlak tak akan jadi betul. Hamara muasyarah sahi nahi hoga. Kita punya muasyarah tak akan jadi betul. Jiska muasyarah khatam ho gaya uska din khatam ho gaya. Bila muasyarah kita telah rosak agama kita pun rosak. Masyarakat benega masjid ki jamaat se. Masyarakat ini akan jadi betul dengan jemaah masjid. Puri jamaat masjid mein baithegi. Seluruh jemaah akan duduk di masjid. Unme gareeb bhi honge, ameer bhi honge, kaale bhi honge, gore bhi honge, doctor bhi honge, engineer bhi honge, ulama bhi honge, talib bhi honge, mazdoor bhi honge aur sab milkar sochenge Allah ka deen hamari zindagi mein kaise aaye aur Allah ka deen puri ummat pe kaise zinda. Dan dalam jemaah masjid ada orang kaya, ada orang miskin, ada orang tua, ada orang muda, ada orang kulit hitam, putih, ada engineer, ada doktor, ada ulama. Semua golongan manusia dulu dalam jemaah masjid ini dan semua sekali fikir macam mana agama yang sempurna datang dalam kehidupan saya dan agama yang sempurna ini dapat disebarkan, dapat datang dalam seluruh umat ini. Seluruh umat masjid se jud jayegi aur jo masjid se judegi wo Allah se jud jayegi. Seluruh umat akan dapat dihubungkan dengan masjid. Siapa yang ada hubungan dengan masjid ada hubungan dengan Allah. Masjid Allah ka darbar hai. Masjid adalah majlis Allah. Jab hum Allah ke ghar aayenge to Allah se hamara taalluq ho jayega. Bila kita datang ke masjid rumah Allah kita akan dapat hubungan dengan Allah. Masjid mein baithenge to Allah ko सामने रहकर सोचेंगे ऐ अल्लाह हम बहुत कमजोर हैं इस दीन को हमारे अंदर विदाखिल कर दीजिए
Jin ko puri umat ke zina kerti ke. Dan bila kita datang ke masjid, duduk dalam mesyuarat, kita minta Allah di hadapan kita, ya Allah, saya lemah, ya Allah, bagilah seluruh agama datang dalam kehidupan saya, bagilah seluruh agama datang dalam seluruh umat, ya Allah. Ahmad pada hamara baap benamadi hai, hamari behen benamadi hai, hamari beti benamadi hai, hamari saas benamadi hai, uske gham ko lekar aayenge, aur ye gham aapko Allah ki taraf mutawajjih karega, aur aapke aansu uske dil ko narm karenge. Dan tuan-tuan yang mulia, kita tahu kita punya bapa tersayang, mak tersayang, ada adik tersayang, kakak tersayang, ada yang menantu tersayang. Dan kita ada risau, ya Allah, macam mana mereka semua datang kepada semayang ini. Kerisauan ini akan jadikan kita mengalirkan air mata di hadapan Allah. Ayah sahab rentelah yang semayang kita di. Jom masyarakat ke sahab mulaqat di niklo, tuan-tuan dirga kum aisah ho. जैसे किसी का बच्चा पानी में डूब रहा हो या किसी का बच्चा आग में गिर जाए किस गम से निकालने का जज्बा उस बच्चे को होता है उससे ज्यादा गम आप उस बेनमाजी को यदि आप बिना बोलने काम करने करते आप बिना dengan mesyuarat kita keluar untuk di buat jumpa orang di rumah mereka dalam hati kita ada kerisauan tapi di mana anak anak telah masuk dalam tenggelam dalam air macam mana kita nak selamatkan dia daripada air ataupun seorang kanak-kanak telah masuk dalam api macam mana kita nak selamatkan dia lebih daripada itu kita ada fikir risau besar bisa dalam hati kita macam mana kita nak selamatkan orang yang tak semayang jadikan mereka orang yang semayang ada permaisuri kerja deh jadi pani mein doob ke mar gaya to shaheed hoga wo aag mein jal ke mar gaya to shaheed hoga लेकिन ये बेनमाजी पर गया तो सीधे जहन्नम में डाल दिया जाएगा मैं मौलाना साहब ने कहा कला अनाथ तादी ये तला माटी लबा dalam air dia akan syahid masuk syurga kalau dia telah masuk dalam api hangus terbakar dia masuk syurga syahid tapi orang yang tak sayang dia akan terus masuk neraka Islam itu saya koi hissa nahi ke namaz na padta tidak ada apa-apa bahagian dalam Islam bagi mereka yang tak sayang हमारे घर में ऐसा आदमी मौजूद है हमें खाना कैसे अच्छा लग रहा है अरे और आए तक माया नहीं रुमा की तरह मचे मना की तरह मकान लेना सुखने हमें नींद कैसे आ रही है मचे मना की तरह नींद और लेकर लेना हम उसकी हाथ की कमाई कैसे खा रहे हैं मचे मना की तरह मकान आप पर यंग के पंडापाता धर पर पंडापाता नहीं इतना कि हमारे दिल में उसका गम नहीं है राना पर तुम तो हाथी की तरह सीधा आधा रिशा हो तो दिया हम फजाइल की तालीम ध्यान से नहीं सुन रहे इधर तक दिखा तालीम फजाइल दिया तुम पुआ हम मुंतखब हदीस को नहीं पढ़ रहे इधर का बच्चा मुंतखब हदीस हम हयातु सहाबा नहीं पढ़ रहे इधर का बच्चा हयातु सहाबा जो कुछ हदीस में आया है वो अल्लाह का कानून है अब आप ये जिला दाता ने लमीन इस बात को अजनी अल्लाह परिंदा है बड़ा अल्लाह अल्लाह के कानून में कोई तब्दीली नहीं परिंदा अल्लाह ताका डूबा वरन तब जाने सुन्नत अल्लाह तब्दीला अल्लाह के कानून में कोई तब्दीली Perintah-perintah Allah, undang-undang Allah takkan berubah. Paman afdaku min Allah yang bila Allah dan sekci bahas kau kerega. Siapa yang boleh cakap benar lebih daripada Allah? Aap sallallahu alaihi wasallam di khidmat mein ek Yahudi bacha rehta tha. Aur wo bimar ho gaya. Aap sallallahu alaihi wasallam uski ayadat mein tashreef le gaye. Ada satu orang anak orang Yahudi yang selalu bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia telah sakit dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi untuk ziarah dia. Usah akhir waktu. Dan ini masa akhir dia sakaratul maut dia. Apa yang uske darwaze kunni khatkhatai, uske baap ne darwaza khola, ab jaakar uski ayadat ki. Nabi sallallahu alaihi wasallam ke chokri dur gaya, dan masuk dalam rumah untuk ziarah dia. Ab bachcha ek taraf apne baap ko dekh raha hai, ek taraf huzur sallallahu alaihi wasallam ko dekh raha hai. Dan anak tadi dia tengok bapa dia dan dia tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uske baap ne farmaya, ate abul qasim, ate abul qasim. तो हुजूर की ताक कर ले उन्हें वा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वा अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु और उसकी रूह परवाह कर दी दैन बापा दिया कहता कम इकुल्ला ताका कपड़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताका कपड़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बूढ़ा इतु को कहता अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वा अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह दैन रूह ये को तला दी जाबू आप मुस्कुराते हुए सहाबा के पास Baginda sallallahu alaihi wasallam kembali kepada sahabat dalam keadaan yang senyum. Sahabat itu bertanya, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa yang saya? Sahabat tanya, ya Rasulullah, apa telah berlaku?
آپ نے فرمایا آج میرا ایک امتی جہنم کی آگ میں جانے سے بچ گیا. Hari ini Nabi sallallahu alaihi wasallam kata hari ini dan seorang daripada umat aku telah selamat daripada api neraka. Ani huzur ko to yahudiyon ka bhi kaam hai, hame apne baap ka kaam nahi, apni maa ka kaam nahi, apne bete ka kaam nahi, apne bhai ka kaam nahi, isliye ki hamari mehnat masjid baan nahi hai, isliye hame na koi kaam nahi. Tuhan yang mulia Nabi sallallahu alaihi wasallam risau tentang orang Yahudi, tapi kita tuan-tuan yang mulia tidak ada risau gelisah tentang bapa kita, umat kita, adik-beradik kita. Kerana apa tuan-tuan? Kerana kerja kita tidak buat, kita tambah kerja kita cara masjid. Inilah hanya di masjid ko amal Daud se mamur karna. Jadi tuan-tuan yang mulia, kita kena makmurkan masjid kita dengan amalan-amalan Daud. Kalau hamari masjid amal Daud se mamur ho jayenge, to har aane wale ko iman bhi milega, namaz bhi milega, ilm bhi milega, zikr bhi milega, huzur wale akhlaq bhi milenge, ikhlas ka jazba bhi milega, aur wahan se khuruj aasan ho jayega. Jab apabila masjid kita dihidupkan dengan amalan dakwah, mereka yang datang ke masjid kita akan dapat iman, akan dapat sembahyang, akan dapat ilmu, akan dapat zikir, akan dapat akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, akan dapat jazbah untuk buat semua semata-mata kerana Allah. Dan juga mereka akan ada keinginan untuk keluar jalan Allah Subhanahu wa taala. Aap sallallahu alaihi wasallam ki masjid 24 ghante amal e daawat se mamur hai. Nabi masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam 24 jam makmur dengan amalan dakwah. Chor laya gaya to masjid hi mein laya gaya. Siapa-siapa yang dibawa ke Madinah terus dibawa ke masjid. Padshah laya gaya woh bhi masjid mein laya gaya. Raja dibawa pun ke masjid juga. Banu Saqif ke log aaye aur farmaya ya Rasulullah sahab, hum imam to laayenge लेकिन नमाज नहीं पढ़ेंगे, zakat नहीं देंगे, हम जिहाद नहीं करेंगे, 3 साल तक अपना पुत्र नहीं तोड़ेंगे. हुजूर ने फरमाया वो इस्लाम ही नहीं जिसने नमाज दाओ, नमाज तो पढ़नी पड़ेगी. यदि बानू सकीफ datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kami sudah beriman tapi kami tidak akan bayar, kami tidak akan bayar zakat, kami tidak akan jihad, dan kami tidak akan pecah patung-patung berhala kami selama 3 tahun. Baginda sallallahu alaihi wasallam kata orang yang beriman mesti kena sembahyang, tidak ada Islam tanpa sembahyang. Aap ne farmaya humne inko masjid mein isliye rakha hai taki amale daawat inke dil ko Islam ke liye narak kar dein. Baginda sallallahu alaihi wasallam kata bahwa itla letak Nabi sallallahu alaihi wasallam letak mereka dalam masjid supaya amalan dakwah ini akan dapat melembutkan hati mereka kepada amalan amalan Islam. Jika hamari masjid amalan dakwah se mamur hongi, wah aane wala mutasir hoga. Apabila masjid kita makmur dengan amalan dakwah, setiap orang yang datang akan terkesan dengan amalan dakwah. Iman ke halqa mein baithega, iman mein tarakki hogi. Bila mereka duduk dalam halqa iman, iman mereka akan meningkat. Namaz ke halqa mein baithega, to uski namazon ka khushu khud aayega. Bila mereka duduk dalam halqa sembahyang, maka mereka di sembahyang akan datang khusyuk dan khudu. Talim ke halqa mein baithega, usse Allah ki marifat milegi. Bila mereka duduk dalam halqa talim, mereka akan dapat marifatullah. Woh zikr ke halqa mein baithega, to Allah taala uske dil ki ghaflat ko dur karega. Bila mereka duduk dalam halqa zikir, Allah akan jauhkan lalai daripada hati mereka. Aur ye mahor unke akhlaq ko theek karega. Dan mahor ini akan betulkan akhlak mereka. Fir Allah taala ikhlas ke jazbah unke andar laega. Lalu Allah taala akan wujudkan jazbah ikhlas dalam mereka. Fir ye pure alam ko sochenge. Mereka akan mula fikir seluruh alam. Hamari masjid ke taqaza hai ki kaun si jamaat Amerika jaye, kaun Australia jaye, kaun si Fiji jaye, aur kaun si Ireland jaye, aur kaun kis mulk mein jaye. Sare alam ko sochne wale hum banenge aur hamari masjid pure alam ki hidayat ka zariya ban jayega. Dan bila datang kepada tahap ini tuan-tuan, barulah kita punya jemaah masjid akan fikir, jemaah kita nak pergi, siapa akan pergi ke Ireland, siapa yang pergi ke Amerika, siapa pergi ke Australia, siapa pergi ke tempat ini. Maka masjid kita akan jadi asbab untuk hidayah untuk seluruh alam. Itu amara Rab Rabbun Nas hai. Kerana Rab kita adalah Rabbun Nas. Rabbun Muslimin nahi hai. Dia bukan Rabbun Muslimin. Amara Nabi Kafatan Linnas hai. Kafatan lil muslimin nahi hai. Nabi kita adalah kafatan lil nas, bukan kafatan lil muslim. Hamara Quran hudan lil nas hai, hudan lil muslimin nahi. Quran kita adalah hudan lil nas, bukan hudan lil muslimin.
اللہ تعالیٰ نے امت بنائی ہے اخرجت للناس ہے اخرجت للمسلمین نہیں لیکن اللہ تعالیٰ بہت بیدا امت نہیں اخرجت للناس بلکہ اخرجت للمسلمین آپ اپنے اپنی مساجد میں بیٹھ کر پوری امت کو سوچیں گے misalkan duduk di masjid kita pikir seluruh umat kita hamare pas mein woh karenge aage Allah ke din mein yang mana kita buat itu kemampuan kita yang baginya Allah akan buat niat karna koshish karna doa karna hamara kaam hai jadi niat berniat dan niat usaha doa ini kerja kita hidayat Allah ke haath mein hidayat di tangan Allah banda jab woh kar gudrega jo bande ke haath mein apabila hamba buat apa yang tanggungjawab dia, maka Allah Subhanahu wa taala akan buat apa yang Allah Taala akan sempurnakan dan akan tunjukkan. Ek pengajian sahab rahmatullah ne bilkul nahi bhange dabaav mein luknat aur bangle wali choti si masjid mein unhone fikr kiya aaj sara alam hakam diya gaya to bolana ya rahmatullah ne seorang diri orang yang lemah orang yang kecil dia punya dia ada gagap dan dia duduk di masjid namun masjid bangla wali masjid yang kecil dan dia telah fikir untuk seluruh alam beritahu seluruh alam sekarang Allah Ta'ala telah sebarkan kerja ini di seluruh alam apa Malaysia ke Myanmar ke ni sempo sorg le aur apni fikr le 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 islam ke liye apne ko taiyar kar le to pura alam ke liye kafi ho jayega nahi hoga tuan-tuan yang mulia kalaulah orang-orang yang ada di sini majmua ini kita ambil fikir ini dan fikir macam mana agama dapat sebar seluruh Malaysia, seluruh alam. Tuan-tuan yang mulia, tidakkah kita yang ada di sini cukup untuk seluruh alam? Bukankah kita yang ada di sini cukup untuk seluruh alam, hidayah seluruh alam? Tuan-tuan, kamu tuan-tuan semua tidur. Oleh kerana itulah tuan-tuan tak menjawab. Lekin istihab ni istihab karna hoga. Hamari jo namaz liye thi masjid wali jadi tetapi tuan-tuan telah kena buat keputusan jemaah yang keluar daripada masjid saya jemaah cara masjid chahe kitna purana ho uski masjid ki jemaah nikalni chahiye wala macam mana kita lama pun kita kena keluar cara masjid kita tahu shura ka aadmi ho chahe faisal ho kuch ho walaupun dia shura ka faisal ke siapa pun uska rozana ka mansab rehna zaruri hai dia kena duduk dalam mesyuarat fikir harian tiap-tiap hari rozana talim mein baithna zaruri hai hari-hari kena duduk dalam talim masjid dia apne mahalle ki muraqabah zaruri hai hari-hari dia kena pergi rumah ke rumah di mohalla dia mahine ke 3 din uske zaruri hai dan bulan 3 hari bulanan adalah wajib atas dia ye bilkul bunyadi cheez hai ini adalah perkara-perkara yang paling asas agar aapne ye kaam chhod diye uski tarakki niche aa jayegi kalau siapa-siapa tinggalkan perkara ini maka dia akan mula jatuh dalam kedudukan dia orang yang tidak kaum mau pabundi zakat dia lega itu iski masjid upar aa jayega kalau kita buat perkara ini kerja-kerja tadi dengan istiqamah masjid kita kerja masjid kita akan naik hum apne sare kaam tartib ke sath kare aur jaise bataya ja raha hai waise kare semua kerja-kerja kita kena buat ikut tertib seperti mana yang telah diberitahu kepada kita. Apa masjid ke amal ke sah, baki mudar ke pura karna hai. Kita kena sempurnakan takada-takada lain bersama-sama dengan tuntutan kerja di masjid kita. Masjid ka kaam kisi haal mein nahi chhodna hai. Kerja jemaah masjid kita dalam apa keadaan pun tak boleh ditinggalkan. Jis tarah hum namaz ko kisi haal mein nahi chhodte. Seperti mana kita tak boleh tinggalkan mayan dalam apa keadaan pun. Isi tarah humne amal dawat ko jo hamari asas hai jo hamari buniyad hai isse kisi haal mein nahi chhodna gibe juga tuan-tuan yang mulia amalan dawah amalan masjid kita yang jadi asas dalam kerja kita dalam apa keadaan pun tak boleh ditinggalkan aur ye bahut aasan hai un logon ke liye jo karna chahe dan perkara ini sangat mudah tuan-tuan bagi mereka yang nak buat agar aap zaal is tarteeb pe aa gaye to aapka pura malaysia 100% dawat pe aa jaye jadi tuan-tuan yang mulia kalaulah tuan-tuan semua datang kepada perkara ini insyaallah seluruh malaysia 100% akan jadi orang yang beragam mari insyaallah aainda hal aap kardwani sunayenge ki hamare mahalle mein koi benamazi InsyaAllah tuan-tuan, tahun depan tuan-tuan akan bagi kardidari di muhalla kami tidak ada satu orang pun yang tak baik.
अब कोई औरत बगैर पर्दे के नहीं है, नतीजा ना सकती वनिता पूर्ण तंपा पर्दा, अब कोई बच्चा बगैर दीन के नहीं है, नतीजा ना सकती औरत जाना करना पूर्ण जनता प्लाजा रखा हूँ, लेकिन ये मेहनत है करनी पड़ेगी, ये अदरा उसहा तोन तोन ना किन्ना बुआ, मेहनत हमारे दिन में है, नतीजा अल्लाह के दिन में, उसहा समझ जाओ पिता, हासिल समझ जाओ अल्लाह, इसलिए आप जितने हजरात बैठे हो आज नियत करो इंशाल्लाह हमें अपनी मस्जिद की चार चार महीने की जमात बनानी है और इन जमातों को लेकर इंशाल्लाह अपने माहौल में अपने हलके में फिरना है। तुन तुन, तुन तुन की तुम्हों का कबूतर हरे ही bahwa kita akan bentuk jemaah 4 bulan dari masjid kita dan kita akan keluar dalam kawasan markas kita, kita akan keluar 4 bulan bentuk semacam masjid. Koi ghar, koi basti, koi gali, koi lain baki na rahe, koi gharib, koi amir musliman baki na rahe, koi afsar, koi matahat baki na rahe, jis tak hamara paigham pahunche. Jangan ada satu lorong pun, jangan ada satu rumah pun, jangan ada satu individu pun, jangan ada satu pegawai pun, jangan ada satu orang yang kerja biasa, jangan ada satu doktor, engineer pun, jangan ada satu orang kaya, satu orang miskin pun yang tertinggal. Di mana kita punya risalah kita, kita punya message kita tak sampai kepada mereka. Tetapi kalau kami punya masjid ko tayar kar liya, to hamari masjid रोजाना मशरे में पूरे उम्मत को सोचेगी और पूरे उम्मत के तकाजों को पूरा करेगी और अपने अफराद तैयार करेंगे कि हमारे बाद जमात में तो घर के बन जाएंगे। मस्तूरात की जमात चार जोड़े की पांच जोड़े की बनती है, घर में इतने जोड़े हैं कि चार पांच निकल जाए भी पता निकलेगा, पांच दो घरों से बन जाएंगे, पांच तीन घरों से बन जाएंगे और इन्हीं को देखा देखी माहौल पैदा होगा। जब नमाज जिंदा हो जाएगी तो सारी मुसीबतें हमारे घर से निकल जाएंगे। एक बेनमाजी भी रहा तो याद रखो अल्लाह की पकड़ आती रहेगी। अब वो पकड़ आपको न तो हुकूमत बचा सकती है ना आपकी परानी बचा सकती है। अल्लाह का फरमान है मन अकामहा अकामद्दीन व मन हदमहा हदमद्दीन, जिसने नमाज को कायम किया उसने दीन को कायम किया, जिसने नमाज को ढा दिया ने दीन को ढा दिया। तुम तुम बिले जिसे डूडू डर पिकिर चार मस्जिद macam mana kita nak sempurnakan takaza seluruh alam, dan tuan-tuan yang mulia dengan ini kita akan dapat keluarkan jemaah-jemaah dari masjid kita, bukan hanya masjid, daripada rumah kita pun kita dapat keluarkan jemaah. Jemaah Mansurat bukan hanya dari masjid kita, dari rumah pun kita boleh keluarkan. Ada juga rumah-rumah di mana ada 4-5 orang yang layak yang boleh keluar, 4-5 orang satu jemaah boleh keluar. Kadang-kadang 2-3 rumah kumpul boleh keluarkan jemaah, dari jemaah Mansurat boleh keluar atau jemaah lelaki boleh keluar. Jadi tuan-tuan yang mulia, kalau kita buat demikian, insyaAllah 100% orang yang datang dalam mahal kita, dalam mahalah kita akan jadi orang yang semayang. Kalau satu orang pun tak semayang ada dalam rumah kita tuan-tuan yang mulia, maka tangkapan Allah akan datang, yang mana tidak ada siapa pun boleh lepaskan kita daripada tangkapan Allah ini. Kuasa pemerintahan kita pun tak boleh lepaskan kita daripada tangkapan ini. Harta kepandaian kita pun tak boleh lepaskan kita daripada tangkapan ini. Kerana telah diberitahu tadi bahawa siapa yang mendirikan semayang, mereka mendirikan agama. Siapa yang meninggalkan semayang, mereka runtuhkan semayang. Jisteran khurul tashkir pe dhol lagate, isi tarah hamari taqat is par lage ki hamare ghar ka har fard namazi ho, har ghar khane mein baithne wala ho, har fard tashkir padhne wala ho, chahe mard ho chahe aurat, chahe jawan ho chahe boodhe ho, chahe bachche ho chahe adhe ho, ek ek fard in amal ka pabandh ho, in amal se dilon mein nuraniyat aayegi aur Allah taala iski barkat se masjid ke mahol ko munawwar karega. Ini tuan-tuan yang mulia, sampai di mana sekarang kita banyak bagi tekanan dan banyak kita punya usaha untuk keluarkan jemaah keluar jalan Allah. Begitu juga kita kena banyak fikir supaya tidak ada satu orang pun dalam rumah kita yang tak semayang, supaya semua orang dalam rumah kita, lelaki, wanita, kanak-kanak, bapa kita, anak kita, suami, isteri, semua ambil bahagian, semua jadi orang yang semayang.
semua duduk dalam talim harian di rumah kita. Semua jadi orang yang berzikir tasbih kepada Allah. Semua beramalkan agama dengan sempurna, tuan-tuan yang mulia. Bila kita berzikir ini, insyaAllah tuan-tuan yang mulia, tidak akan ada satu orang pun yang tak semayang dalam mahallah kita, dalam kampung kawasan kita. Lekin jo jamaat bane, usme do purane ho, das naye ho. Do purane ho, das naye ho. Jitne purane kaarkun hain, inki alag alag jamaatein banayi jaye, aur inki tartib ke saath bheja jaye. Ye is mahalle mein, is mahalle mein, is hafte mein. Chille ki jamaat hai, to unko 10 mahine diye jaye. Char mahine ki jamaatein hain, unko 25-30 mahine diye jaye. Jab tak masjid ka kaam pura na ho jaye, aur masjid ke paanchon kaam nijaa na ho jaye. और हर घर के पांचों काम जिंदा ना हो जाए उस वक्त तक हम मस्जिद नहीं छोड़ रहे हैं। हम काम के लिए जा रहे हैं, हम मस्जिद गिनने नहीं आ रहे हैं। मस्जिद में रोजाना मशा भी हो, रोजाना तालीम भी हो, रोजाना की मुलाकातें हो, पहले दिन करके दिखाए, दूसरे दिन उन्हीं से कराए। जब वो करने वाले बनना है तो उनकी तश्कील करके अमर नकद भेजिए, जब वो अमर करके आएंगे तो उनका अपनी बस्ती में जमना आसान है। Tuan-tuan yang mulia, kena bentuk jemaah. Tetapi setiap jemaah yang kita bentuk, kena ada 2 orang lama, 10 orang baru. 2 orang lama, 10 orang baru. Dan kita bagi mereka tanggungjawab supaya mereka pergi. Kalau jemaah 40 hari, kita bagi mereka 10 masjid. Tak lebih daripada 10 masjid. Kalau jemaah 4 bulan, tak lebih daripada 25 masjid ke 10 masjid. Dan bila kita buat usaha, kita pergi setiap masjid dan buat usaha supaya setiap rumah hidup dengan talim, setiap rumah ada 5 amal rumah, dan setiap masjid dibentuk jemaah masjid, dan setiap masjid kita dapat keluarkan jemaah sunai, setiap masjid kita bentuk jemaah masjid, dan kita latih mereka untuk buat talim tiap-tiap hari, dan juga mereka pergi rumah ke rumah untuk buat ziarah rumah ke rumah tiap-tiap hari, dan kita ajar mereka. Hari pertama kita buat bersama mereka, tunjuk mereka macam mana nak buat. Hari kedua kita suruh mereka buat dan kita tengok macam mana mereka buat. Dan juga kita tashkil mereka, keluarkan mereka untuk 3 hari. Maka tuan-tuan yang biar tashkil mereka keluar jalan Allah, maka mudah untuk mereka belajar dan buat cara praktikal, dan balik nanti akan jadi senang untuk mereka buat di masjid mereka sendiri. Yang masjid semerta di jemaat yang dikali jalan, wahi ghanon se masturat di jemaat yang dikali jalan, ताकि हमारी रोजाना की तश्कील में मर्द भी हमारे सामने हो, औरतें भी हमारे सामने हो, और आखिर में इसकी पूरी कोशिश की जाए कि हर मस्जिद वाले अपनी मस्जिद में मकतब कायम करें, ताकि हमारे बच्चे बच्चियां ईमान सीखे बगैर, नमाज सीखे बगैर, कुरान सीखे बगैर किसी असली तालीम मिले। तो बोले हरी हरी की मस्जिद बच्चिया की तरह गिरा, bersama-sama kita tashkil orang untuk keluar, lelaki keluar jalan Allah. Begitu juga kita hari-hari mentashkil untuk keluarkan jemaah mansurat daripada rumah-rumah, mentashkil jemaah mansurat keluar. Dan juga tuan-tuan yang, supaya fikir kita dua-dua ini, lelaki dan wanita, kita fikir bersama. Dan juga tuan-tuan, kita kena usaha supaya sebelum kita pindah ke masjid lain, kita dapat wujudkan maktab, iaitu kelas pengajian Quran di setiap masjid-masjid yang kita bergerak, supaya semua kanak-kanak di setiap tempat mereka dihubungkan dengan kelas pengajian Quran ini, supaya jangan ada satu orang pun kanak-kanak kita, kanak-kanak orang Islam, mereka pergi untuk belajar, belajar apa urusan-urusan lain sebelum mereka belajar agama. Kita pastikan supaya anak-anak kita belajar agama dulu, kemudian baru mereka pergi ke sekolah-sekolah sekular. Ya sari jemaatnya pedal chale, koi sawari se na chale. Koshish yahi ho, pedal chalna Allah ke ghadab ko thunna chalta hai. Allah ki rehmaton ko lata hai, Allah ki madadon se lata hai. Aur jo dhool, jo dard joote ya chappal mein lagti hai, wo dhool aur jahannam ka dhuan ikattha nahi hota. Semua jemaah-jemaah ini, kita keluar jalan kaki. Jemaah-jemaah ini jalan kaki. Sebab tuan-tuan yang mulia, jemaah-jemaah jalan kaki akan menyejukkan kemurkaan Allah, akan jadi asbab untuk Allah Ta'ala turun bantuan Allah, rahmat Allah, dan debu-debu yang melekat kepada kaki kita, katut kita, tuan-tuan yang mulia,
maka asap api neraka tidak akan bersama dengan debu-debu yang melekat kepada kaki kita. Pada चलने से जो कर उठती है और नाक और मुंह के जरिए से बदन के अंदर जाती है अल्लाह ताला उस बदन पर जहन्नम का धुआं भी हराम कर देते हैं apabila kita jalan kaki tuan-tuan debu-debu yang masuk dalam badan kita melalui hidung kita mulut kita maka oleh kerana debu-debu itu Allah akan haramkan badan itu dan asap neraka api neraka pun dari situ. आप सनातन सफर में एक सहाबी रास्ते में किनारे चल रहे हैं आप सनातन ने पूछा ये पुरा तो नहीं है सहाबा ने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया ये पुरा आपने सवाल किया किनारे क्यों चल रहे हो कहा या रसूलुल्लाह डर की वजह से आपने कसम खाकर फरमाया अल्लाह की कसम जिसके कब्जे में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है ये गर्द जन्नत की खुशबुओं से बेहतर है Sahabat akan pulang dari sini. Tuan-tuan yang mulia dalam satu perjalanan baginda sallallahu alaihi wasallam melihat ada satu sahabat dia jalan tepi-tepi jauh belakang jauh tepi dan baginda sallallahu alaihi wasallam tanya ini sahabat kipulan dia ya panggil dia kenapa dia jalan tepi panggil dia Nabi tanya dia kenapa kamu jalan tepi jauh daripada yang lain-lain dia kata ya Rasulullah kerana banyak sangat debu Nabi sallallahu alaihi wasallam kata demi dia yang memegang nyawaku. Debu ini akan jadi khusbu, akan jadi wangi di dalam surga nanti kepada kau. Kiamat ke Allah Ta'ala is gard ko ikattha karenge. Aise mushk banayenge. Aur mushk banakar jannatiyon ko muhayyan karenge. Debu-debu ini yang di jalan Allah, Allah akan kumpulkan, akan jadikan sebagai mushk. Dan Allah Ta'ala akan menghiasi ahli-ahli syurga dengan ini. Adul Bani Yusuf rahimahullah ini, ini sahaja fadail muntakab hadis di jama kerti hai. Inko bar-bar padhe, bar-bar padhe. Itna padhe, jika yakin dil mein aa jaye. Aur paidal chalne mein, iska ihtisar paida ho. Tuan-tuan yang mulia semua fadilat-fadilat ini, Maulana Yusuf rahimahullah alaih telah kumpulkan dalam muntakab hadis. Kita mau baca lagi dan lagi, lagi dan lagi supaya tuan-tuan yang mulia datang yakin dalam hati kita dan kita ada keinginan untuk keluar jalan Allah jalan kaki. Apa tahu sih zakat saya ini? Jadi tuan-tuan yang mulia kita semua akan keluar dari jalan Allah. Bisa. Kita zakat sih. Siapa yang ada keperluan ini tuan-tuan? Siapa ada keperluan untuk keluar jalan kaki insya Allah? Ada kita zakat sih. Siapa yang perlu untuk keluar jalan Allah tuan-tuan? Jalan kaki. Pasti bahas ya. Pasti tuan-tuan, semua kita perlu untuk keluar jalan kaki insya Allah. Agar darurat ada, niat kerja kira wala. Abdi masjid di 4 mahinne ki, pedal ki jamaat kor banayega. Kalau tuan-tuan, yakin pasti tuan-tuan yang mulia siapa di antara tuan-tuan ni akan bentuk jemaah jalan kaki 4 bulan dari masjid dia. Dia dan dia akan keluarkan jemaah 4 bulan jalan kaki dari masjid. Diri-diri tuan-tuan, jangan katakan berdiri. Bangun. Abdi masjid di 4 mahinne ki paidal jamaat. Ha, imam 4 bulan jalan kaki dari masjid kita sendiri. Ulama bhi bole, awam bhi bole. Ulama pun bangun bagi nama, orang awam pun bangun bagi nama. Tajir bhi bole, mazdoor bhi bole. Peniaga pun bagi nama, pekerja pun bagi nama. Sahabe bhi bole, dukandar bhi bole. Petani pun bagi nama, pekedai pun bagi nama. Bhai, hum sab ki zarurat hai. Ini adalah keperluan kita semua kita tuan-tuan. Boro bhai, boro. Bagaimana? 4 bulan jalan kaki dan juga berkendara insyaAllah dari masjid kita. Kalau kita tak berani untuk keluar 4 bulan, 40 hari cara masjid insyaAllah. Masjid di depan. Jemaah masjid, 40 hari cara masjid kita sendiri. Bangun. Allah kabul Semoga Allah terima. Allah kabul Semoga Allah terima.
Bila hamba dia berani akan datang bantuan Allah. Lagi-lagi tuan dah bangun insyaAllah. Lagi-lagi tuan 40 hari saja, 40 hari. Kisri masjid ke lorong ada yang hari masjid mana ke lorong. Berapa ramai masjid yang ada sini? Setiap masjid, semua masjid mau bangun insyaAllah. Hari masjid ke lorong. Setiap masjid orang bangun untuk insyaAllah. Bangun tuan-tuan, semua masjid mau bangun. Masjid mana tuan? Setiap masjid mau bangun. Setiap masjid, masyaAllah. Setiap masjid ni orang bangun. Bangun. Supaya bandar kita ini akan jadi di mana datang dengan perantaraan ini seluruh negara kita akan dapat rahmat Allah. Dan dengan perantaraan negara kita seluruh alam akan datang rahmat Allah. Kita mau bergerak berusaha ini dengan lintas seluruh umat di hadapan kita. Dan di pada mahsyar kita akan dibangunkan bersama-sama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang kita meniru dalam dunia ini Allah akan bangunkan kita. Bangun. Mereka yang masih tidur, mereka mau bangun insyaAllah. Mereka yang tak berani, mereka mau bangun. InsyaAllah tuan-tuan, semua yang berdiri ini kumpul. Mereka yang bagi 4 bulan tadi, yang 4 bulan ini semua kumpul. Di mana nak kumpul? Yang lain-lain duduk rapat-rapat, datang ke depan insyaAllah, isikan ruang-ruang kosong, insyaAllah tuan-tuan, rapat. Orang nak bagi nama 4 bulan. Yang lain-lain ruang, isikan ruang-ruang kosong, maju ke depan tuan-tuan, maju ke depan. Ruang kosong, maju ke depan. Belakang sana, isikan ruang kosong, maju ke depan insyaAllah. Tadi tuan, baik kita cari media lagi di kampung. Mereka yang telah pilih tadi untuk 4 bulan 4 bulan insyaAllah pergi ke sana insyaAllah. Ayat ini pun ada tersirat. Segera tuan-tuan, segera mereka telah bangun pagi nama tadi kumpul. Kita dengan jemaat tersirat. Isteri pura kaya merku, lihat jemaat mereka, lekari yang kari hormat. Dan tuan-tuan, kita kena usaha sungguh-sungguh supaya setiap jemaah ada satu orang alim, satu orang kari. Supaya akan mudah untuk kita hidupkan maktab dengan kelas pengajian Quran di setiap masjid. Ulama boleh dapat jalankan perkara ini dengan baik.
सारी अमली कुछ कराएंगे नरकारी यानी जो तेरा अमली प्रैक्टिकल पूरी जमात का कुरान से हो जाएगा जरूर रोज पाठ कुरान तरीके बचा कुरान ने जो बेटोल अब जब कुरान सीख कराएंगे तब भी मां बहन बेटे हो सकाएंगे मेरे इस्लाम में राजा कुरान के अंदर के बारे में का नजर बचा कुरान के बारे में मां आना और सबाएंगे तेरा हमारे घरों की औरतों का कुरान सीख हो जाएगा तो नमाज सीख हो जाएगी बिना wanita-wanita rumah kita baca Al-Quran mereka betul, maya mereka pun mereka betul. Ia bantuan kepada kawan, ini pun kepada tuan-tuan yang ada sini, tuan-tuan tidak ada keperluan ke perkara ini. Tak perlu ke, tuan-tuan? Kalau ada keperluan, bawa. Apa perlu bawa ke sini? Jangan jika di jaman penuh, jangan jika di jaman penuh. Dua-dua perkara sudah diperintahkan, sama ada 4 bulan atau 4 bulan. Bangun, insyaAllah. Bangun, bangun tuan. Siapa yang ada keperluan, bangun. Ada keperluan? Tak ada keperluan? Bangun. Aisyah ini amali tashmili. Ya cilai, ya cahwini. Doi tashmili. Tashmili tidak ada kurang daripada ini. Pak bulan atau pak bulan? Ada niat kerja jemaat ada walau. InsyaAllah, apni masjid menjaga InsyaAllah jemaat bunai. Dan sekarang tuan-tuan bangun dengan azam insyaAllah saya akan falik dan akan bentuk jemaah dari masjid saya. Jangan ini dia cilai ni. Sama ada jemaah 4 bulan atau 4 bulan. Saya akan falik dahulu. Mereka yang sedia macam ni bangun insyaAllah. Dia akan falik ke masjid dia sedia jemaah 4 bulan atau 4 bulan. Siapa insyaAllah? Orang ni borok-borok. Apni tasjid menjaga insyaAllah cilai. Tuan-tuan, balik ke tempat kita, kampung kita, tempat kita, kita akan sediakan jemaah 4 bulan atau 4 bulan. Bangun. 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 Diri, diri. Bangun. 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 Datang ke depan. Bangun. Bangun. Masya Allah. Masya Allah. Datang ke depan. Bangun. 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 Bangun.